أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hari itu insyaAllah kita masuk tajuk baru, iaitu perburuan dan sembelihan. Bahasa Arab menyebut as-sa'id atau perburuan. Sebelumnya kita lihat apa ta'rif atau definition bagi as-sa'id, iaitu perburuan. As-sa'id adalah masdar, iaitu nama terbitan kata perbuatan sada asalnya. Sada yasidu saidan dalam bahasa Arab lah. Yang bermaksud menawannya dan menangkapnya secara tidak sedari dan dengan tipu helah, sama ada benda itu makanan ataupun bukan makanan. Sekiralah kita berburu untuk apa? Kalau kita berburu sidak kijang, ya untuk makan. Kalau kita berburu rimau, mungkin untuk pakaian, bulunya untuk pakaian dan sebagainya. Singa kah? Semua yang disebut as-sa'id bahasa Arab. Okay, sama ada kita berburu binatang untuk dimakan, atau kita berburu makanan yang binatang yang boleh dimakan, untuk benda-benda lain, untuk pakaian, bulunya dan sebagainya. Kemudian kalimah as-sa'id dimaksud dengan isim maf'ul, orang yang diperlakukan, yang bermaksud binatang yang diburu. Di as-sa'id itu memberi makna binatang yang diburu. Firman Allah Ta'ala, Allah dah nyebut perkataannya dalam Quran surah Al-Ma'idah, la taqtulus sayda, as-saydah, wa antum hurum. Janganlah kamu membunuh binatang-binatang buruan ketika kamu sedang berihram. Jadi ketika kita pergi haji atau umrah, dilarang kita berburu. Hukumnya kita paksa membayar dam kalau kita melakukan perkara tersebut. Mungkin jemaah haji Malaysia asiklah nak berburu nak. Tapi sidak Saudi pun lah, sidak badui-badui sambil-sambil dia nak pergi ke Mekah, di padang pasirnya bertemu dengan binatang-binatang. Makanya ditembaknya ataupun di kepungnya, diburunya, maka dilarang. Dilarang. As-sa'id atau perburuan dalam istilah fuqaha adalah, dalam istilah ulama fiqh, fuqaha ulama fiqh,
adalah dikhususkan untuk yang boleh dimakan sahaja. Kalau tadi umum definisinya binatang yang boleh dimakan atau si boleh dimakan. Tapi mengikut istilah ulama-ulama kita, ulama-ulama fiqh, buruan atau as-said itu hanya khusus untuk binatang yang halal dimakan sahaja. Binatang yang si halal dimakan, si termasuklah dalam hukum tu. Kemudian pensyariatan perburuan. Buruan adalah disyariatkan, dibenarkan, dan dalil yang menunjukkan pensyariatan ini ialah firman Allah Ta'ala Azza wa Jalla. Uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum ghaira muhillis saydi wa antum hurum. Jadi ada perkataan as-saydu dalam surah yang kita baca tadi, iaitu surah kita nangga dalam surah Al-Ma'idah. Dihalalkan bagi kamu binatang-binatang ternak kecuali apa yang akan dibacakan tentang haramnya. Binatang ternak tu biasanya jinak lah, saya perlu diburu. Binatang ternak munok halalnya apa? Sapi, kebo, kambing, bibiri, seladang, unta. Ayah binatang halal. Binatang haram diternak juga macam babi. Diternak juga babi, nak. Tapi yang haram kita masuklah dalam tu, kerana kita membicarakan tentang orang Islam saja, hukum dalam Islam. Datang apa? Dab. Biawak padang pasir. Boleh makan. Boleh makan. Boleh makan. Boleh disup. Boleh digoreng. Saya pernah makan lah. Nya diam di padang pasir. Nya makan angin aja. Perutnya, apabila kita nyembelihnya, belah perutnya kosong. Bunyi macam angin keluar. Rupanya makan angin. Jadinya ya. Kijang. Gunakan anjing. Okey. Siapa itu orang Islam? Okey. Baik. Jadi pertanyaan kita tentang boleh sih dimakan binatang yang diburu menggunakan anjing. Okey. Ada satu ayat Quran di dalam Al-Quran, saya ambil dalam tu. Firman Allah dalam surah Al-Ma'idah ayat 4 ada nyebut halnya. Yas'alunaka madza uhilla lahum qul uhilla lakumut thayyibat wama 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaikum. Dalam tu ada nyebut anjing. Mereka bertanya kepada kamu ya Muhammad, apakah perkara-perkara halal yang boleh dimakan itu? Di antaranya cara beruan dalam Quran Madah ialah menggunakan binatang yang dilatih. Biasanya binatang dilatih tu dalam tu sebutnya mukallibin. Mukallibin tu anjing lah.
Anjing yang dilatih, syaratnya latih untuk berburu, dannya ngepung binatangnya atas perintah tuannya dan dilepas dengan cara Bismillahirrahmanirrahim. Apapun binatang halal yang ditangkapnya, digunggungnya, dimbaknya dengan kita, tiba-tiba mati binatangnya, maka gigitannya udah dianggap sembelihan, maka halal dimakan. Cuma Imam Malik madah tempat gigitnya buang. Okay? Ya jelas dalam Al-Quranul Karim boleh makan. Tapi kalau binatangnya tadi, kalau di negeri Arab Saudi kita nanggak ada 2 jenis binatang digunanya. Eagle sikit nak. Apa bahasa Melayu? Elang nak. Elang sikit bahasa Arab nyebut sakhar. Elang sikit, asuk sikit. Sidak Badui selalu guna dua ya, pakai wudu. Tapi diajar dulu lah. Diajar. Munya pergi nangkap binatang ya, kepung. Tangkapnya, dimakannya aluk separuh. Kayak buat jemerik dengan tuannya. Maka dagingnya haram dimakan. Kenanya ngangkap untuk dirinya. Bukan untuk tuan yang baca Bismillah melepasnya tadi. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kau tangkap. Nyapu ngepung. Tangkapnya. Digigitnya. Dimbaknya pulang ngagak tuannya. Dalam perjalanannya ngembak pulang, digonggongnya mati. Maka boleh dimakan. Gigitannya udah dianggap sembelihan. Maka halal. Okey. Halal. Tapi kita orang Melayu sih biasa. Bila kita orang Melayu tu sih biasa. Kena bagi kita orang Melayu asuk ya satu binatang kotor. Nah, najis dan sebagainya. Tapi kalau kita mendalam lagi ilmu agama fiqh kita akan dapati seperti mana yang kita sangka. Buktinya dalam Quran jelas. Ashabul Kahfi misalnya. Dannya bersama anjingnya dalam gua nak. Dan anjingnya membantunya. Orang jadi si berani nak masuklah gua masa adanya tidur ya. Asuk tidur depan gua. Betulkan tidak ya? Coba tak bayangkan 300 tahun tidur bersama anjingnya. Jadinya semua 9, 10 sekali kan anjingnya. Yang disebut dalam surah Al-Kahfi. Nak selalu baca kita hari Jumat. Dan juga disebut dalam ayat tadi, mukallibina tu'allimunahunna. Hendaklah anjing itu anjing yang terdidik. Artinya udah dilatih untuk berburu. Ya syaratnya, mundisik dilatih sih boleh. Yang udah dilatih untuk berburu maka dibolehkan dan gigitannya adalah halal. Cuma setengah ulama nyuruh nak kat gigitnya ya buang. Kerat. Jadi apa tadi dia tapi larangan Ustaz yang ada sama saya. Kena Ustaz yang melarang. Ya nampaknya si baca surah Maidah tu. Si sampai sia ilmu. Ya emosi diri karena kita memanglah nganggap macam kita nganggap anjing ya satu binatang kotor. Tapi apabila Allah telah membenar, siapa juga kita nak melarang? Nah, kita pandai pada Allah lah. Munya dilatih memang boleh. Memang. Kita baca, kita pulang lah, buka tafsir surah Al-Maidah ayat 4.
Kita boleh tangga tafsirnya. Okay? Ha? Landak. Apa? Si kaca. Milih kaca yuk. Landak kaca. Sapi kaca kah? Yang halal haram bukan karena kaca. Mugia, mu tenang enggak? Semua binatang dia si kaca. Enggak kaca comel tangga saya, rusak. Nah, dan asuk nak jenis kaca ya comel lah. Mugia boleh lah makan asuk. Jadi, wallahu a'lam lah. Yang setahu saya tenggilin dengan landak memang boleh dimakan. Boleh dimakan. Saya ada alasan, kalau hanya alasan karenanya kupanya jahit, si boleh dimakan, ya si masuk akal lah. Yang penting ulama menghalalkan makan tenggilin dan landak tadi. Kita nangga landak ya, berbulu, bulunya tajam je lagi, nak ganas je nak. Manah kita dan diketisnya macam ya habis pelantin bulunya. Tapi Islam tetap menghalalkan landak ya tadi. Kalau banding landak dengan tenggilinnya ni kaca. Lebih kurang ya mukanya nak. Memanglah zaman kecil-kecil tahun 70-an dulu ngaji nunjuk makai ya. Ada apa? La ilaha illallah. Binatang halalnya si ada jadi bangkai. Yang jadi bangkai binatang haram. Kau bulu babi bangkai kau, haram lah. Landaknya halal dirinya punya. Bulunya automatically bersih lah. Bersih. Menjadi langka, jadinya mati dalam keadaan kita samak lah. Samak dulu. Samak boleh dipakai. Dan dagingnya sih boleh dimakan lah. Benar tak? Masya Allah. Oh. Yang panjang ya? Anak-anak tak takut. Wah, ya pelajaran baru. Sini tangan dicucuk beja. Oh. Sini beli. Kucing tak ada. Oh, siap. Boleh belilah. Baguslah. Ya, ilmu baru ya. Pelik je nak ni orang takut kali bau kali. Bukan bau kan? Nikah macam ajak lah. Alhamdulillah. Ada juga nak ditakut lah aneh-aneh apa tu. Hebat, alhamdulillah. Ya, artinya binatangnya ada gunanya lah. Ya, ada gunanya. Ya, hikmah Allah Ta'ala menghalalkannya.
wayang. Bahannya dia siap. Kemudian saya ambil. Hilang kan? Masya Allah. Okey. Makasihlah ilmu. Boleh lah menangga orang jual bulu landak tu belilah. Boleh dibeli. Baik. Baik, kita kembali kepada buku kita. Ayat yang kita baca tadi surah Al-Maidah juga ya. Uhillat lakum bahimatul an'am tadi. Kamu dihalalkan bagi kamu binatang ternak. Binatang ternak yang halal lah. Macam nak sebut saya tadi, unta, kambing, sapi, kerbau. Kuda. Kuda sih diternak nah, cuma dijaga untuk lain. Kecuali apa yang akan dibacakan tentang haramnya. Macam babi, walaupun dia diternak, dia tetap haram. Tidak halal perburuan ketika kamu dalam keadaan berihram. Jika kita mula umrah, masih tengah berihram, boleh kita berburu. Sama ada ihram haji ataupun umrah. Wa idza halaltum fastadu. Bila kamu telah selesai mengerjakan haji, maka bolehlah kamu berburu. Itu sebenarnya dituju kepada orang Arab lah, yang diam di perkampungan Arab-Arab Badui. Dan itu kadang pergi haji, jalan kaki atau naik kereta adanya di padang pasir kampungnya, bertemu dengan binatang-binatang yang ada di padang pasir tersebut. Tiba-tiba dia buru sedangkannya dalam ihram. Maka sih boleh. Kalau untuk kita orang Melayu tu, tak ada masalah nak berburu sampai sini. Tak ada masalah. Tapi nama Islam tu nya menyeluruh. Kita si ada malah ya, orang lain ada. Nah, yang menunjukkan hukum Islam tu lengkap. Bukan untuk satu-satu bangsa aja, malah untuk setengah bangsa dan untuk kesemuanya. Universal. Ayat pertama menghadkan pengharaman memburu dalam keadaan berihram saja, dan ayat kedua menjelaskan tentang keharusan berburu setelah tahallul. Apa itu tahallul? Keluar daripada ihram. Dengan menggunting atau menyukur rambut kita. Baru kita boleh pergi berburu. Firman Allah Ta'ala lagi. Itu tadi, ayat tadi. Yas'alunaka madza uhilla lahum. Qul uhilla lakumut tayyibat wa ma 'allamtum minal jawarihi mukallibina tu'allimunahun mimma 'allamakumullah fakulu mimma amsakna 'alaikum wadhkuru ismallahi 'alaihi wattaqullaha innallaha sari'ul hisab. Mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad, apakah makanan yang dihalalkan bagi mereka? Bagi kita lah umat Islam. Katakanlah dihalalkan bagi kamu memakan yang baik-baik dan buruan yang ditangkap oleh binatang-binatang pemburu. Tadi Haji Saud. Tangkap oleh binatang-binatang pemburu. Binatang pemburu cuma ada dua jenis saja. Apa? Eagle dengan asu. Binatang lainnya dapat digunakan. Pusak apa? Pusak siapa? Cepat diajar pusak. Dia manja. Pusak tu binatang manja. Yang disebut Nabi Tawafun. Pusak tu. Pusak manja. Jadi binatang buruan ada dua aja. Mukallibin tu'allimu tadi. Sama ada burung eagle itu. Kita nangga di Saudi banyak saatnya pega eagle sampai beribu sikok. Dan satu lagi ialah anjing. Pelatih binatang pemburu mengikut pelatih binatang pemburu.
Kamu mengajar serta melatihnya sebagaimana yang diajarkan Allah kepada kamu. Latih. Oleh itu makanlah dari apa yang mereka tangkap untuk kamu dan sebutlah nama Allah. Jika kita melepas hasut, Bismillahirrahmanirrahim. Kepung kono yanu, kijang. Ya pun, wah, tangkap, gigit. Digunggung nyembaknya gitu. Punya makan dulu sih boleh. Punya makan dulu haram kita makan, buka makannya. Tapi punya nangkap terus balik agak tuannya, nikahnya depan tuannya, mati dah nak ya. Mun si mati kita sembelih lah. Mun mati misalnya, maka tangkapannya tadi udah dianggap sembelih karena kita melepasnya baca bismillah. Iya maksud ayat itu. Kamu mengajar serta melatihnya sebagaimana yang diajarkan Allah kepada kamu. Oleh itu makanlah dari apa yang mereka tangkap untuk kamu dan sebutlah nama Allah atasnya ketika kamu melepaskannya berburu. Dan bertakwalah kepada Allah. Sungguhnya Allah maha cepat hisabnya. Okey, terang sikit. Terang. Karena kita alam Melayu tu, kita madah kita bermazhab Imam Syafi'i nak. Kadang-kadang kita tu melampau. Syafi'i si madah ke daerah. Yang pandai-pandai madah Syafi'i madah ke daerah. Yang masalah, sepatutnya kita rujuk kepada buku Syafi'i. Benar sih yang madah. Ada buku sianya, buku Al-Ummah. Kitab paling besar mazhab Syafi'i nak hitam. Rasa. 10 jilid. Cari dalamnya. Tentang asu. Ada tulis ya, anjing, binatang. Berburu menggunakan anjing. Ada dalamnya. Cari. Baca kali. Okay. Saya pengalaman masa saya di Morocco. Bila saya di Morocco ya ada seorang imam masjid. Imam masjid dia hafiz Quran. Saya diamahnya kena anak sama belajar saya di Medina. Jadi saya pergi ke Morocco. Dia rumahnya di Tangier. Tangier ya seberangnya Spanyol nak dekat lah. Ke ferry aja ke Spanyol. Pergi saya. Nya ada 3 ikut asuk di rumah. Udah dia hafiz imam dia lagi. Masjid dekat rumahnya. Film rumahnya merah asuk 3 ikut. Kita sih biasa ngasuk ngasuk pergi siap kita lagi ke sini ngasuk dia. Jadinya kadang saya pahal kau takut ngasuknya ada. Kita dah terbiasa dari kecil si megang ngasuk nak geli pemadah najis dan sebagainya. Jadi kita sih makan. Kemudian nak pergi ke masjid medua teh. Habibnya ada. Ambil asuk non. Kita baru nak pergi masjid. Apa perlu mbak asuk? Kenjaga terluar lah ni pada. Si mau ambil, kita jangan ambil mana ni. Ambil si biasa. Masuk. Si biasa. Pegang talinya aja ni pada. Kembali usah si mau. Si biasa. Lu jangan ambil. Ambil mbak jalan dalam 500 meter lah dari rumah. Sampai di masjid ya. Tali asuk nak dimak nanti diikatnya kah tangga masjid naik tu. Kayak ditepuknya pala asuk ya. Tepuknya. Situ aja kau mana. Yang pakai ke bahasa Arab lah. Situ aja jangan lari. Tepuk. Masuk masjid. Allahu Akbar. Saya di belakang ni ikut ke sini. Yang imam bah. Ikut aja lah. Allahu Akbar. Semayang. Dah habis semayang. Letaknya. Ada kawan madah kau was-was no. No takbir dek. Ngikut aku ni mana. Memanglah madahnya. Muka mek sini di Malaysia. Kau tak buka megang asuk ke daerah. Nepuk asuk. Ngembak asuk ke masjid. Kayak datang kata selalu si bersertu lagi nak. Makai air bercampur tanah. Sekali nak, macam kita cerita nak macam ni lah.
bila terpegang asu, basuh kita air campur tanah sekali, kayak bersihkan dengan air mutlak, air biasa dan sabun. Siapkan semayang orang kami madangnya belakang kau, belakang kitab pertama. Aku lihat karena aku dah belajar, tapi hati masih was-was. Dah terbiasa dari kecil nak kita sih pernah megang asu, sih pernah apa semua. Jadi rasa bimbang juga lah. Jadi di sia kita nangga macam tu tadi yang ditanya Cikgu Saud tadi. Tu jawapannya. Surah Al-Maidah ayat 4 tu tadi. Artinya binatang yang diajar untuk berburu ada dua jenis. Sama ada binatang helangnya ataupun anjing. Duanya. Maka kalaunya dilatih, boleh kita makan buruan yang diburu olehnya, asalkannya bukan ngepungnya untuk dirinya. Dimakannya dulu. Saya boleh kita makan, haram hukumnya. Punya mbaknya kita masih hidup, kita sembelih lah. Mun dah mati pun kita boleh makan karena gigitannya, buruannya udah dianggap sembelih. Masa kita nepasnya tadi baca Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Tok baru bagi kita kah? Baru. Dulu kita si tahu lah. Jadi kita si beli tak nak daging nak ya tak. Okay. Baik. Hikmah disyariatkan perburuan. Cara-cara yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menghalalkan memakan binatang, yaitu dengan menyembelih, memburu dan yang seumpamanya. Macam sapi guguk dalam parit. Nak ngangkat tak kabeh, mun lambat dia diangkat takutnya mati. Sayang juga. Kedong jadi hidup. Macam mana nyembelih? Kita nak turun debah nak siapat. Sembelihlah kaki. Sembelihlah kaki sampainya mati. Syaratnya nyawanya si aktif lah, sebabnya terguguk dalam ya. Sembelih di mana aja tempat yang boleh membuatnya mati. Macam ya. Mun ikonya ada si ikonya enggak dapat, ikonya sampainya mati. Sayang dia nyamunya mati nak. Memburu dan yang seumpamanya adalah termasuk dalam perkara keperibadatan. Ibadat. Memburu ya ibadat. Semata-mata ta'abbudi. Ta'abbudi itu artinya merupakan ibadat. Menyembelih binatang dianggap satu ibadat. Ia tidak diasaskan di atas suatu sebab, illah tu sebablah, atau masalah seperti dalam hukum muamalat. Walau bagaimanapun para pengkaji perlu menonjolkan beberapa hikmah. Dihalalkan memakan sesetengah jenis haiwan dan hikmah mengharam setengah yang lain. Juga hikmah disyariatkan perburuan di samping disyariatkan penyucian melalui penyembelihan. Sungguhnya banyak ibadat yang para pengkaji boleh selidiki beberapa rahsia dan hikmahnya. Hikmah disyariatkan perburuan adalah hampir menyerupai hikmah disyariatkan sembelihan secara darurat disebabkan keadaan yang memaksa yang akan diperjelaskan nanti. Kelaknya ada disebut saya teh. Ini disebabkan wujudnya beberapa jenis haiwan yang suka dimakan oleh orang Arab dan diperakui oleh syariat. Antaranya ada yang liar dan susah untuk disembelih mengikut cara biasa, dan Allah SWT telah memudahkan kepada manusia untuk memperolehi haiwan-haiwan ini dengan jalan perburuan. Cara ini dianggap menyamai cara sembelihan yang sepatutnya dilakukan sekiranya pemburu mampu untuk menyembelih binatang tersebut. Nyerang upalah binatang liar, binatang yang jinak dan sebagainya. Ini merupakan satu keringanan untuk manusia, kemudian faedahnya amat jelas bagi orang yang meneliti dan mengkaji perkara tersebut. Perburuan yang halal dan tidak halal. Pada prinsipnya semua jenis perburuan adalah halal. Walau apapun jenis binatang yang diburu, dalilnya ialah umum ayat firman Allah,
Wa idza halaltum fastadu. Apabila kamu telah selesai mengerjakan haji, maka bolehlah kamu berburu. Namun dikecualikan daripada ayat ini perkara berikut: memburu binatang yang tidak halal dimakan. Dan tidak dibenar membunuhnya. Punya si halal dimakan macam rimau. Rimau kan si halal dimakan. Tapi boleh si tak berburunya? Boleh. Kita berburu tujuan untuk ngambil bulunya. Untuk ngambil bulunya. Untuk digunakan. Mahal kan bulunya. Dipolah selimut, dipolah kasut, dipolah tali pinggang dan sebagainya. Macam boyak. Nah, boyak kan sih boleh dimakan. Setengah ulama kata sih boleh dimakan. Walaupun ada ulama kata boyak boleh dimakan. Tapi kita ambil lah nasi boleh dimakan. Maka kita berburu dengan tembaknya. Kita manfaatkan benda lain. Yang siapa dimakan. Kita manfaatkan kulitnya. Okay? Kulit krokodil itu enak. Banyak kemain. Sidak beg, sidak tali pinggang. Yang dibuat wallet dibuat daripada kulit buaya. Mahal ke ya? Ia terdiri daripada binatang yang tidak dimemudaratkan, tidak berbahaya. Ya syaratnya. Ini apabila cara pemburuan memudaratkan atau mencederakan atau membunuh binatang tersebut. Dengan cara pemburuan tidak memudaratkan seperti menggunakan jaring dan seumpamanya, maka tidak diharamkan. Setiap pemburuan yang bertujuan sekadar untuk bermain, bermain-main aja, dengan cara membunuh dan mencederakannya, sama ada haiwan itu halal ataupun haram dimakan, seperti orang yang keluar memburu burung semata-mata bertujuan bermain-main dan berhibur, dan dia tidak sedikit pun bertujuan memakannya. Ayat sih bolehlah. Memburu, yang ketiga, memburu haiwan darat yang boleh dimakan bagi orang yang dalam ihram, sama ada dengan cara membunuh atau mencedera ataupun sekadar menangkap dengan tangannya. Dalilnya ialah firman Allah, la taqtulus sayda wa antum hurum. Janganlah kamu membunuh binatang-binatang buruan ketika kamu sedang berihram. Itulah tadi syaratnya, 3 yang disebut tadi. Juga diharamkan memburu di tanah haram, di Mekah, di Madinah, di Muzdalifah, di Arafah, di Mina, ayat tanah haramnya. 5 IG. Mekah, Madinah, Muzdalifah, Arafah, Mina. 5 tempat ya binatang di sini boleh diburu. Binatang di kawasannya. Walaupun pemburu itu tidak berada dalam keadaan berihram, walaupun isi tengah ngejaji. Kita pergi sinun misalnya, kita dah habis malah umrah apa semua, kita pergi kita nangkap binatang, kita pun tembak si boleh. Karena benda yang tinggal di tanah haramnya si boleh diganggu. Bukan ajak binatang, termasuk pokok-pokoknya. Si boleh kita cabut. Ada orang kita kadang-kadang dongeng mandah mun kita ngembak pulang bang tanah haram jadi gila. Nah, macam mana? Tapi sebenarnya si ada lah jadi gila. Tapi diharamkan kita ngambil. Kecuali barang dibeli, boleh. Kita beli barang di Mekah, ngembak pulang boleh. Main ambil je ada batunya, ambil nangka kacak batu ambil, ngembak pulang boleh, si boleh. Pokoknya dikerat, ngembak pulang si boleh. Karena ya tanah haram, tanah yang dihormati. Haram itu artinya dimuliakan. Perkataan haram yang memberi makna negeri yang diharamkan kita melakukan perkara-perkara yang diizinkan oleh Allah Ta'ala. Baik, dalilnya ialah hadis riwayat Bukhari dan selainnya daripada Ibnu Abbas, katanya Rasulullah bersabda pada hari pembukaan kota Mekah, inna hadzal baladu harramahu Allah la yu'dadu syaukuhu wa la yunaffiru sayduhu wa la yaltaqitu luqtatuhu illa man arrafaha. Sungguhnya negeri Mekah ini, kata Nabi, telah diharamkan oleh Allah, dimuliakan dan diharamkan melakukan apa yang akan disebut. Tidak boleh dicabut dan dipotong tumbuhannya. Mekah. Tak nangga tanaman kacak-kacak di Mekah ya, cabut nampak pulang, si boleh. Ayat Quran, hadis Nabi melarangnya, hadis Bukhari.
Tidak boleh dicabut dan dipotong tumbuhannya. Okey, mun mau perlu minta izin dengan orang yang nanamnya. Boleh. Atau beli, boleh. Ambil sih boleh. Ambil tanpa beli, tanpa izin sih boleh. Tidak boleh dikejar dan diganggu binatang buruannya yang ada di Mekah ya. Dan tidak boleh dikutip barang-barang jatuh, barang-barang yang tertinggal. Dan enggak ada barang orang lupa. Kita pun ambil mak pulang, sih boleh. Sih boleh. Ia dipanggil luqatah. Padanya melainkan bagi orang yang mahu mengisytiharkannya untuk dikembalikan kepada pemiliknya, bukan dikutip untuk menjadi miliknya. Punya nemu beg misalnya. Beg dah jemaah haji. Nya pun ambil mak pulang ke Malaysia, si oleh. Ya lupa, bukan orang pun nya lupa kas ya. Boleh kita ngambil baik dengan polis ya. Untuk diisytiharkan siapa pun beg tu. Ada pun kita ambil jadi milik kita, si boleh. Karena apa? Karena untuk memuliakan Mekah Mukarramah dan negeri-negeri haram yang lain, tempat yang aman daripada melakukan perkara tersebut. Memburu binatang yang tidak halal dimakan dagingnya tidak mendatangkan dosa. Bagi orang yang dalam ihram, sama ada binatang itu berbahaya, mengganggu ataupun tidak berbahaya. Perburuannya hanya dengan cara menangkapnya dengan tangan. Binatang yang haram dimakan, si dilarang berburu waktu ihram. Maksud diharamkan memburu binatang dalam 3 keadaan yang telah disebutkan di atas ialah ia menyebabkan seorang yang melakukannya berdosa. Punya berburu ketika berada dalam ihram berdosa. Ia menyebabkan seorang yang melakukannya berdosa tanpa memandang kepada kesan perbuatan itu dalam mengharamkan memakannya karena tiada berkaitan antara keduanya. Cara yang disyariatkan dalam memburu, maksudnya cara yang disyariat dalam memburu ialah natijah perburuan ialah binatang buruan diharuskan untuk dimakan. Maksud cara yang tidak disyariat ialah natijah perburuan ialah binatang buruan tidak diharuskan untuk dimakan. Jadi boleh berburu, dilarang berburu ketika ihram hanya binatang yang boleh dimakan. Binatang yang boleh dimakan, dilarang untuk kita berburu walaupun kita dalam ihram. Ya maksudnya. Cara perburuan yang disyariatkan adalah dengan menggunakan salah satu daripada 2 cara. Satu, setiap benda tajam yang boleh melukakan. Yang boleh melukakan macam pisau, parang, kapak. Ya. Muntukul bukan benda tajam. Paluk kepala sapi. Bismillah, paluk kepala sapi. Kira sembelih kah? Kira. Kenanya tumpul. Dia mesti benda tajam. Benda tumpul sih boleh. Kita nangga orang non-muslim nak yang munuh babi. Ditukuk kepala. Ya kaum babi. Tukuknya pala. Ini lebih zalim dengan kita. Cara kita nyembelih dengan cara adanya nukuk pala. Allah. Kita pakai benda tajam. Walaupunnya sakit tapi dia cepat mati. Kena kita pakai benda yang tajam. Sama ada ia besi atau timah, atau tulang ataupun kaca, atau selainnya melukakan haiwan. Timah termasuk peluru lah. Dalilnya ialah hadis yang diriwayatkan oleh Rafi' bin Khudaish radhiyallahu anhu, katanya Rasulullah telah bersabda, "Ma anharad damu wa zukira smullahi alaihi fakuluh." Apa yang mengalirkan darah disebabkan benda itu melukakannya, disebutkan nama Allah padanya, ya 2, benda tajam, benda disebut nama Allah, maka makanlah binatang tersebut. 2 pakai. Melukakannya dengan pisau, dengan parang, dengan apa aja lah yang tajam. Kemudian baca si perlu terkebir. Orang kita kadang terkebir dah.
takbir raya pakai. Tapi pun dia kan pahala aku di takbir raya. Tak. Saya ada di takbir raya, kita boleh ya. Bismillah, Allahu Akbar aja. Kan Allahu Akbar ni ada sapi sedih dengar takbir. Sebut nama Allah. Bismillah, Allahu Akbar. Cukup. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sesaat. Ayat ada dalam Quran juga. Okay, kita nangga dalam tu ada Quran dalam telefon saya tu dari tanda. Jadi dalam Quran ada nyebut bahwa ta'amul ladzina utul kitaba hillul lakum wa ta'amuhum hillul lahum. Makanan sembelihan orang ahli kitab. Ahli kitab siapa? Kristian dan Yahudi. Ya, ahli kitab. Cuma ulama berselisih pendapat. Apakah orang Kristian dan Yahudi masa itu masih dianggap ahli kitab? Okay, apakahnya masih dianggap ahli kitab? Macam kita nanggap ada sidak Yahudi. Dak Yahudi nampak seadanya memusuhi Islam. Sidak ortodoks. Yang jahitnya sidak Zionis. Nah. Ya. Sidak tu pun si ngaku Zionis ya Yahudi. Ya bukan Yahudi sidak yang mana? Komunis Yahudi sidak tu. Bunuh orang. Jadi dalam Islam ahli kitab dua jenis. Orang Yahudi, orang Kristian. Cuma ulama berselisih pendapat apakah orang Yahudi Kristian masa itu masih dianggap ahli kitab ataupun isi. Setengah ulama macam dalam mazhab Syafi'i menganggap bahawa setidaknya naga rupa lah. Okay. Keturunan dari sini. Kalau keturunannya daripada Nabi Yaqub alaihissalam, karena Yaqub kan namanya Israel. Nabi Yaqub ya namanya Israel. Jadi sidak Israel sebenarnya keturunan daripada Nabi Yaqub alaihissalam. Yaqub tu siapa? Yaqub tu anak Ishak. Ishak anak Ibrahim. Yaqub bin Ishak, Ishak bin Ibrahim. Cucu Nabi Ibrahim juga Yaqub tu. Kak cicitnya Nabi Yusuf. Nah, Yusuf bin Yaqub bin Ishak bin Ibrahim. Sidak tu memang bangsa apa? Bangsa Israel. Bani Israel. Dalam Quran tak banyak dah. Ya Bani Israel. Siapa Bani Israel? Anak cucu cicit Nabi Yaqub. Ya asalnya. Tapi terbagi dua. Ada yang masuk Islam. Ada yang masih kekal dalam agama sesat. Diubahnya kitab Taurat yang dimbak oleh Nabi Musa, Zabur dimbak oleh Nabi Daud alaihissalam. Jadi ulama Saudi memfatwakan bahawa masa saya di sini dulu, setidaknya menganggap orang Kristian dan Yahudi sampai kiamat masih dianggap ahli kitab. Sembelihan mereka boleh kita makan. Asalkan nak disembelihnya bukan babi. Okay. Di Saudi masih anggap. Tapi di negeri kita, di Malaysia, kita ada syaratnya. Karena ahli kitab Kristian dan Yahudi kini itu kebanyakan setidaknya ya nama aja Kristian tapi etis. Kadang-kadang taknya nak percaya dengan Tuhan. Atau kadang-kadang taknya nama aja Kristian tapi si taat dalam beragama adanya. Dalam ayat yang sama juga perempuan-perempuan ahli kitab boleh dinikah oleh orang lelaki-lelaki Islam tanpanya masuk Islam. Apabila makanannya, sembelihannya boleh kita makan,
Jadi perempuan Kristian, perempuan Yahudi nikah dengan lelaki Islam, sah nikahnya tanpanya masuk Islam. Okey, ya fatwa ada memfatwakan atas sih boleh, ada syarat-syaratnya dan sebagainya. Okey. Macam di Malaysia tu udah di gazet fatwanya sih boleh. Mun di Indonesia boleh. Nah, tapi di Indonesia dah terlampau gila. Sampai orang perempuan pun boleh nikah, perempuan Islam pun boleh nikah dengan orang lelaki kecil. Mun ngikut dalam Quran, orang lelaki Islam aja boleh nikah dengan orang ahli kitab. Adapun orang perempuan Islam sih boleh nikah dengan orang ahli kitab. Ya khusus untuk orang lelaki aja. Mun di Indonesia kita anggap semua boleh. Nah, ya dah melampau. Jadi benda ya perlu dibaca lah fatwa. Kita si wani juga sebab untuk melibatkan negara, melibatkan kita untuk Malaysia. Takut salah apa yang kita sebut kena jadi masalah pula nak. Jadi lebih bagus kita baca macam mana sebenarnya kedudukan. Mun Yusuf Qaradawi yang mana boleh makan sembelihan orang Kristian dan Yahudi. Asalkan yang disembelihnya tadi binatang yang halal. Wallahu a'lam bissawab. Dah azan kah? Qul qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar.